untuk minta milih sebab kau boleh masalah yang kita hadapi seharian. Masalah yang kita hadapi seharian ni. Taklah. Hai. Hai baru masuk. Hai Rara. Shadunya ayat. Pagi-pagi dia dah buat ni dah. Dah buat apa tu? Ayat-ayat ni lah. Eh, thank you. Take 100. Thank you for me. Hai yang baru masuk. Oh. Korang nak tahu tak? Hai yang baru masuk. Eh? Hey, thank you for you. Apa tu? Terutama student yang kerap. Maksudnya terutamanya student yang kerap hadapinya berbanding mereka yang berkejaya. Student menghadapi. Abang ni mesti ni kan luka bila lama-lama jadi kudis. Hey si manis. Hai. Yang pertanding mengembek boleh follow back. Nanti dah follow back terus keluar. Lepas tu dah tak support dah lepas tu. Ini baru 5 orang yang. Hai Sky. Lipstick ni kan tak kekal eh. Tengok ni ada kesan lipstick kat sini. Hai, good morning, baru masuk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lighting okey ke? Taklah. Hai, ayam merah. Hello, hello. Okay, sekarang Nina nak cakap, nak tanya lah. Slide komen. Mana? Oh, ada eh. Bila exam semakin dekat, waktu itulah ramai orang menunjukkan dirinya di depan live. Abang mesti BMA kan bang? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nina, Nina bukan nak kata Nina exam dekat, tapi subjek Nina semua tak ada exam dekat mid-sem. So final exam baru ada. So bulan, tahun depan baru ada. BM tu apa? BM. Bahasa Malaysia? Bahasa Melayu? Hai Gardish. No, aku bangun tidur masa-masa terkesima.
Bapak, kenapa bapak macam tu? Jangan macam tu bapak, bahasa muka dulu. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Akman. Eh, thank you follow. Mina pagi-pagi dah makan benda yang berminyak dan minum Milo. Sekejap lagi confirm berak. Kita tahu sebab kita ada kenalan yang kaki student macam awak ni. Kaki student. Faham? Lawa-lawanya duduk jauh sikit takut lupa jalan balik. Maksudnya? Siapa yang duduk jauh? Eh, korang boleh tak cakap direct? Nina pagi-pagi blur. Okay, blur. Pagi-pagi dah minum air Milo. Lepas tu dah makan benda berminyak. Lepas tu nanti berak. Macam tu lah. Itulah orang kata apa, rutin harian. Eh, thank you, Tab. Malasnya. Blur tu normal bagi wanita. Ina tu duduk dah sikit. Takut kita orang lupa jalan balik. Ina dah lama tak live. 3 hari dah tak live. Hai, hai morning. Faham, faham? Morning. Ya, 3 hari dah tak live. Tak nak sapu pun. Oh, thank you. Thank you, Suka. Baru nak cakap tak ada sapu nak sapu Nina lah. Begitulah bagus. Apa benda ni eh? Ish. Itulah, dia tak ada ni lah admin kat dalam ni. Dia cap-cap. Sorry, bang. Ini 3 kali awak ulang benda yang sama. Dahlah keluar dulu sebelum tersangkut kat sini. Okay. Thank you. Thank you, Tap Tap. Follow back boleh? Nak suruh follow back? Saya nak cakap lah. Eh, thank you, bapak. Boleh, tapi support lah. Curi-curi makan. Ini ada. Dah baik, lama-lama kat sini dia tergoda. Bapak ni mesti semua perempuan dia tergoda ni. Hai. Tunggu aku dah tak betul. Hai Main, hai Bulu Mata. Macam ni lah pagi-pagi. Hai Main. Macam ni lah pagi-pagi bercakap sorang-sorang. Tak juga cuba Nina ni. Ah, thank you Bulu Mata. So, ni rasa selawat. Take care ni. Take care tu. Thank you. Thank you Bulu Mata. Oh, macam tu eh. Nak suruh follow back dia bagi-bagi eh. Lepas tu nanti dah tak support dah. Dah tak masuk dah. Oh, ingat tadi pagi-pagi usah-usah orang. Mana ada lah Nina. Aduh. Okay lah, rutin Nina kan. Isnin masuk awal. Bukan yang gerak awal dari rumah. Sebab Nina ulang alik dari rumah pergi kampus. Saya cakap tak boleh naik ke bagi-bagi. Macam nak cakap eh? Sebab dah lama tak bebel. Eh, thank you Bulu Mata. Apa? Thank you. Apa tadi sampai mana tadi? Lupalah korang sebab ni. Eh,
Thank you, follow. Susah je nak cakap. Kenapa kena cakap? Sebab kalau buat live, jadi host tak bercakap. Eh, tak jadi host. Sekarang ni nak follow back ke tak sebelum masuk dalam kotak ni? Sekejap. Awak tak apalah, kita follow back. Sebab kita satu family. Bebel kurang. Maksudnya, saya jadi host je. Host. Faham host? Can someone be my admin dekat live ni? Pagi-pagi kau dah merepek. Apalah Nina Rimo sendirilah. Okay, jap. I manage as a admin. Then tak boleh jadi admin, saya naughty. Nama dah lah, dah syangas. Naughty pula. Tanya macam tu. Okay, thank you, Ted. Nama dah sedap, jangan naughty pula. Awak cakap awak dah kurang bebel dalam beberapa hari ni. Sebab itulah pagi ni kena membebel. Thank you follow. Salam Nini. Nini? Nini? Bukan, salah. Waalaikumsalam. Korang borak apa ni? Salah. Tuh, sambung lah. Nina hari Isnin. Bukan hari Isnin je. Every day. Okay, bukan every day lah. Isnin, Selasa and then Khamis. Untuk horse tu terbang-terbang kat langit. Yes. Yelah tu. Nina, Isnin, Selasa and Khamis. Nina ada kelas. Sebab ada dendek, tak ada kelas. Lepas tu. Bila ini keponsor bagi setiap wanita ni muka bumi. Nina, saya tak nak tahu. Habis tu nanti boring lah live ni kalau tak bersembang. Macam couple tak nak. Tak nak couple. Dunia hayal. Ya, korang. Korang dah makan ke? Dah breakfast ke? You ni tipu-tipu. Boleh lompat tak? Boleh joget. Ah, yelah korang. Hi, B. Tengok Nina makan, jadi kenyang. You ke jajan? Breakfast belum lagi. Breakfast lah. Apa yang dugem ni? Host boleh dugem ke? Bagoi. Breakfast belum. Kenapa Nina nak belanja ke? Kalau nak suruh Nina belanja, korang lah kena belanja dulu. Ngam. Diet. Eh, acar ni diet. Plus lagi mengantuk. Apa yang lagi mengantuk ni? Betul? Korang lah belanja Nina sikit. Korang rasakan kalau korang ada kat depan Nina kan, tak apa korang duduk dekat mana-mana sudut kan. Nampak macam Nina orang gila ke cakap seseorang? Saya tak tahu malu nak pinjam 100 sarapan. Student ni miskin. Sebab tu lah Nina buat part-time kat sini. Nak pinjam 100? Nanti Nina bayar balik. Hantar dekat Palestin semua makanan.
Lah. Kan kesan kan tengok ni sekarang. Hanya baru masuk. Kalau miskin Nina tak pergi sekolah. Tak pergi sekolah eh. Tapi Nina pun berhutang. Apa ni? Review sikit suasana sekeliling. Nina ni orang ke? Bukan. Nina benda. Tak review orang sekeliling? Tak. Dan Nina nak. Oh. Hidung mancung. Mana ada? Siapa yang naik bis ni? Nina tak nak naik bis ni. Nanti merepek pagi-pagi. Thank you, Polo. Eh, thank you. Sekejap. Saya nak flip kamera. Oh, this one. Okay, dah. Okay, dah. Eh, macam mana nak flip? Thank you. Yang tahu je tahu kat mana. Nina ni siapa tu? Betty JT, yes. Bye. Bersyukurlah Nina kaya dengan adat dan budaya. Ya Allah. Nina kat UM tu. Jangan confident sangatlah. Kita tak rasa awak bercakap kau seorang ni. Sweetnya. Nina kaya dengan gigi, boleh makan banyak-banyak. Nina rasa kan. Pandai si Nina ni. Siapa tu Nina ni? Korang kenal apa tu? Jangan macam tu tu. Eh, by the way, hari ni Nina ada presentation. That's why pakai macam ni. Kalau tak ada presentation, pakai buruk-buruk je. Campus. Itu bukan ada boyfriend pun kat sini kan. Ada boyfriend pun lama-lama pakai buruk-buruk juga. Tipu lah pakai buruk-buruk perempuan tak ada make up pun tak berani keluar rumah. Make up eh. Nina pernah keluar tapi pakai sunscreen, lepas tu pakai moisturizer, lepas tu pakai lipstick. Tu je. Eh, sabarlah, sabar jap. Ada presentation Nina, good luck, jangan gagal, insyaAllah. Nina kerja ke study? Study. Hai Aina, dah break first ke? Dah, tadi dah break first dah. Awak dah break first ke? Sama lah, saya pun selalu pakai. Bila orang susah, Nina ni study ke belajar? Dua-dua. Dua-dua je, Jen. Dua-dua, okey? Korang pagi-pagi ni memang rajin masuklah korang. Terima kasih lah masuklah Nina. Thank you yang masuk. Tengah breakfast ni nasi lemak. Sedapnya nasi lemak. Nina nak makan nasi lemak tapi selalu nasi lemak Nina boleh makan time pukul 12. Ha, itu tengah hari dah tu. Saja nak buat Nina stres macam tak jadi. Benda tu nak buat Nina stres. Oh, tak. Cuba-cuba ya nak buat kita stres. Saya live awak suka-suka je. Rasa bosan nak live-live lain. Saya live awak suka-suka je. Rasa bosan nak live-live lain. What do you mean? Follow back. K,
okey lah nak tidur dulu. Stress pula tak tidur. Mana boleh tidur. Nanti